Okey. Kita tahu awak dah silap langkah. Peperiksaan dah nak dekat dan awak baru nak panik sekarang. Relax, jangan risau. Anggap je kupasan ni macam pelan perang awak untuk selamatkan keadaan. Boleh punya. Peperiksaan tinggal seminggu je lagi dan awak belum mula? Kami faham sangat perasaan tu. Rasa tertekan, kelam kabut, rasa macam habislah aku. Tapi, tunggu dulu. Masih ada harapan. Serius. Apa yang awak perlukan sekarang ni bukanlah panik, tapi strategi. Jadi, jangan panik. Susun atur balik. Inilah plan perang awak. Dalam beberapa minit ni, kita akan ubah rasa huru-hara tu jadi satu plan yang tersusun. Jom kita mulakan dengan benda paling penting sekali, merancang. Okey, bahagian 1. Mula-mula, kita kena rancang. Peraturan nombor 1 dalam mod kawalan kerosakan ni, henti berpura-pura awak boleh belajar semua benda. Takkan sempat. Sebaliknya, kita kena jadi strategik. Kita kena fokus dekat mana yang betul-betul penting. Ingat, masa tu emas kan? Okey, jom kita tengok benda ni. Ini namanya matriks ulang kaji pantas. Selalunya, naluri kita ni akan suruh kita belajar topik yang kita dah terror kan? Sebab rasa best, rasa pandai. Tapi, bila belajar saat akhir ni, kita kena lawan perasaan tu. Wajib serang kelemahan kita dulu. Jadi, inilah turutan yang betul. Nombor 1, topik yang awak lemah, tapi keutamaan dia tinggi. Lepas tu baru yang lemah dan keutamaan rendah. Kemudian barulah sentuh yang awak dah kuat tu. Nampak tak? Cara ni setiap minit yang awak luangkan akan bagi impak maksimum. Jangan buang masa dekat zon selesa awak lagi. Okey, tapi katalah awak betul-betul dah mod kecemasan. Masa suntuk sangat. Matrix tadi tu nampak macam rumit pula. Ada satu lagi cara yang lagi laju. Kita panggil dia pelan panik. Ini memang untuk kawalan kerosakan tahap tertinggi. Cara dia sangat mudah. Tengok ni. Langkah 1, senaraikan semua topik. Langkah 2, letak kod warna. Merah untuk yang awak langsung tak tahu, kuning untuk yang so-so, hijau untuk yang dah mahir. Lepas tu, langkah 3, abaikan yang kuning dengan hijau tu. Terus serang zon merah je. Ingat, matlamat kita bukan nak jadi sempurna. Matlamat kita nak selamatkan sebanyak mana markah yang boleh. Baiklah, plan dah ada. Sekarang kita masuk bahagian 2. Belajar cerdik, bukan belajar keras. Macam mana nak buat? Lupakan terus tabiat baca nota ulang-ulang kali. Itu bukan belajar. Itu macam bersia-sia dalam buku je. Tak masuk kepala pun. Apa yang kita perlukan ialah kaedah pembelajaran yang aktif. Ini penting. Ingat, peraturan 90-10. Maksudnya, 90% masa awak patut guna untuk buat soalan latih tubi. Soalan. Lagi 10% je untuk belik nota. Kenapa? Sebab bila kita paksa otak selesaikan masalah, itu jauh-jauh lebih berkesan daripada baca pasif macam tu je. Konsep dia macam ni. Belajar pasif, lawan imbas kembali aktif. Belajar pasif ni bila awak baca nota, awak rasa macam, yang ni aku tahu. Awak cuma kenal maklumat tu. Tapi imbas kembali aktif, yang ni awak paksa otak awak untuk keluarkan balik maklumat tu dari memori. Dan cara inilah yang terbukti secara saintifik paling power untuk belajar. Nak tahu satu cara imbas kembali aktif yang paling hebat? Guna teknik Feynman. Senang je. Ambil satu konsep, lepas tu cuba terangkannya kuat-kuat guna bahasa paling mudah. Bayangkan awak tengah ajar budak umur 5 tahun. Bila awak mula tersekat-sekat atau gagap, bingo. Itulah dia jurang dalam pengetahuan awak. Kat situlah awak kena fokus. Okey, bahagian 3. Yang ni istimewa sikit. Kita akan jurutera songsang peperiksaan. Teknik ni, terus terang cakap, rasa macam menipu sikit. Tapi jangan risau, ia 100% sah dan sangat-sangat efisien. Pernah dengar tak? Langkau soalan, salin jawapan. Bunyi macam salah sangat kan? Tapi relax. Ini bukan pasal meniru dalam peperiksaan. Ini sebenarnya satu kaedah belajar yang sangat bijak. Belajar terus daripada skema pemarkahan. Kenapa cara ni hebat sangat? Sebab skema pemarkahan tu, ia hanya ada isi-isi penting yang bagi markah. Tak ada benda tak perlu macam dalam buku teks. Awak belajar terus dari titik akhir. Maknanya awak jimat banyak masa dari salin nota benda yang entah keluar entah tidak dalam peperiksaan. Jadi, aliran kerja dia macam ni. Dapatkan skema pemarkahan tahun-tahun lepas. Lepas tu, kaji jawapan contoh tu. Cuba fahamkan jawapan tu dulu. Kalau dah faham, selesai. Tak payah susah-susah baca satu bab. Awak hanya buka buku teks bila ada bahagian dalam jawapan tu yang awak tak faham. Jimat masa, kan? Okey, seterusnya. Bahagian 4. Macam mana nak percepatkan pembelajaran? Kita akan guna pelbagai deria dan teknik mampatkan maklumat supaya lagi cepat masuk. Kalau awak suka tengok video pembelajaran, jangan tengok macam tengok filem. Kena aktif.
Pertama, lajukan video tu ke 1.5x. Kedua, pasang sari kata jadi awak boleh dengar dan baca serentak. Ketiga, sambil tengok tu, tulis kata kunci. Dan paling penting, setiap beberapa minit, berhentikan video tu dan cuba sebut balik apa yang awak dah belajar. Cara ni baru betul-betul lekat. Tak cukup masa nak baca satu bab penuh? Tak apa, langkau je. Terus pergi ke bahagian ringkasan atau summary kat hujung bab tu. Kat sinilah selalunya semua isi paling penting dan padat diletakkan. Macam helaian tipu yang dah siap. Dan sekarang, kita dah sampai ke fasa terakhir, bahagian 5, malam dan hari penentuan. Ini adalah langkah-langkah kritikal yang awak kena ambil beberapa jam sebelum dan masa peperiksaan tu sendiri. Malam sebelum peperiksaan, guna saki-baki tenaga yang ada tu untuk belek formula-formula penting atau istilah-istilah utama. Lepas tu, terus tidur. Kenapa? Sebab sains dah buktikan masa kita tidur, otak akan simpan apa yang kita baru belajar tu ke dalam memori jangka panjang. Ini lagi bagus daripada berjaga sampai pagi tapi masuk dewan peperiksaan dengan kepala zombie. Okey, hari peperiksaan. Loceng dah bunyi, pengawas dah bagi kertas. Apa nak buat? Jangan terus jawab soalan. Ambil 5 minit pertama tu untuk buat memory dump. Terbalikkan kertas soalan awak ke muka surat kosong dan tulis semua benda yang awak hafal. Formula, tarik, definisi, apa saja. Tulis cepat-cepat. Kelebihan dia? Banyak. Pertama, awak dah keluarkan semua benda penting sebelum awak panik dan lupa. Kedua, awak dah cipta helaian tipu peribadi awak yang sah untuk guna sepanjang peperiksaan. Dan ketiga, ia tenangkan saraf awak. Awak mula peperiksaan dengan satu tugas yang aktif dan terkawal. Hebat kan? Okey, sekarang pelan tindakan dah hadir depan mata awak. Strategi semua dah siap. Jadi soalannya, apa langkah pertama yang awak akan ambil? Jangan tunggu lagi, mulakan sekarang juga. Selamat berjuang.